Selamat datang, ladies and gentlemen. A very warm welcome to our esteemed Enrich and one will pick when fire members. I'm Sophia Kevin from in charge. Perhatikan perkhidmatan seluler peralatan elektronik pintar telah diberhentikan dan aktifkan perkhidmatan Wi-Fi jika anda ingin menggunakan alat tersebut di dalam penerbangan ini. Pengecasan kuasa perlu ditanggalkan daripada bekalan kuasa di tempat duduk anda apabila pesawat. Pemakaian pelitup muka di dalam pesawat ini adalah mengikut keselesaan anda. Jika curum oksigen dilepaskan dan anda sedang memakai pelitup muka, buka pelitup muka anda sebelum akan dimarakkan untuk melepas. Sila hubungi kami untuk sebarang bantuan dan imatilah layanan Malaysian Hospitality kami. Terima kasih.